Tahukah anda yang baru-baru ni Xiaomi melancarkan gadget yang mempunyai skrin yang paling besar di dunia? Itu bukan smartphone, okey. 6, 7, 8 inci tak ada. Ini ada 55 inci. Apa khabar semua? GengSmashpop di sini, kawan borak gadget anda, okey. Untuk semua subscriber ataupun pelanggan, okey. Nampak tak latar belakang sudah pun bertukar. Sebab kenapa? Sebab saya sudah ada studio baru, okey. Tapi itu lain cerita, lain video. Dalam video ni kita nak cakapkan tentang Mi TV P1, okey, yang datang dalam pelbagai saiz. 32 inci, 43 inci, 50 inci dan juga 55 inci. Yang saya ada ni adalah Mi TV P1 55 inci yang dikuasakan oleh OS Android TV, okey. Okey, benda pertama yang kita boleh lihatkan, okey, dia punya design ataupun reka bentuk Mi TV P1 ini. Dia punya bingkai sangat-sangat nipis, okey. Seakan-akan tiada bingkai. Nampak tak? Memang hebat sekali, okey. Kalau Mi TV yang you dapatkan adalah 55 inci, dia punya nisbah bingkai dengan skrin lagi jauh berbeza, okey. That's why kena ambil 55 macam saya punya. Dan sudut tontonan untuk skrin ini adalah lebih kurang kiri sampai ke kanan, okey, 178 darjah. So kalau you tengah bergaduh dengan girlfriend, boyfriend anda, kau boleh duduk sini, girlfriend boleh duduk sini, dua-dua pun masih boleh nampak TV tu, okey. Okey, dan juga resolusi untuk TV ini 4K Ultra HD dan juga panel screen ini, okey, menyokong Dolby Vision dan juga HDR10 Plus. Dan ini bermaksud dia punya dynamic range sangat-sangat tinggi, okey. Dan untuk semua yang suka tengok bola sepak, football lah, okey, FA Cup lah, FA Cup lah, T Cup lah, apa-apa je lah, okey. Jangan takut yang pemain ataupun bola bergerak terlalu cepat sampai kabur di dalam skrin, okey. Sebab Mi TV P1 ini mempunyai teknologi MEMC yang boleh mengurangkan kekaburan pergerakan untuk memastikan anda boleh nampak segala pergerakan dan tindak balas yang berlaku ataupun aksi-aksi adegan-adegan Fast and Furious yang tengah berlaku di dalam skrin ini. Selain daripada itu, TV ini bukan sahaja TV biasa, okey. Sebab TV ini adalah TV AI pintar, okey. Dengan TV Android ini, anda boleh install ataupun pasangkan aplikasi-aplikasi yang anda sukakan seperti YouTube, seperti Netflix, seperti Amazon Prime, seperti HBO Go dan banyak lagi. Sebab Android kan, kita semua tahu Android memang ada banyak aplikasi yang kita boleh pasangkan, okey. Selain daripada itu, Android memang sudah ada pembantu digital kan lah, yang OK Google tu kan. Okey, kita juga boleh gunakan OK dengan TV kita orang, okey. Cuma cakap ataupun jerit saja, okey. Dalam lingkungan jarak 3 meter, kita cuma boleh cakap OK, no. Okey, tukar channel lah, tanyakan khabar lah, tunjukkan gambar ikan lah, kucing lah dan sebagainya, okey. Biar saya tunjukkan. What's the weather like tomorrow? Tomorrow in Puchong, there will be scattered thunderstorms with a high of 89 and a low of 75. Okey, TV pintar bukan pintar sekiranya dia punya remote control ataupun alat kawalan jauh dia tak pintar, okey. Remote control untuk Mi TV P1 ini mempunyai Bluetooth 360 darjah. Maksudnya, bila kau tekan remote control tu, kau tak payah tunjuk ataupun arahkan remote control ke TV dah. Tak payah, okey. Sebab dia bukan guna infrared, dia guna kuasa Bluetooth. Bermaksud anda hala ke mana-mana sahaja. Hala ke dalam seluar, hala ke dalam baju. Lepas tu anda tekan tukar channel pun boleh. Dan dalam remote control ini juga ada banyak-banyak butang yang pintar, okey. Ada butang Netflix, ada butang Prime Video, ataupun kalau anda tak suka cakap okey, macam tu kan, anda juga boleh tekan butang pembantu digital. Lepas tu cakap je kat mikrofon tu, malam ni makan apa, macam tu lah. Dan sekiranya anda mempunyai smartphone Android seperti smartphone Xiaomi, anda juga boleh kaskan kandungan-kandungan skrin anda ke dalam TV anda dengan senang sekali.
Bukan sahaja smartphone ada chipset tau. Mi TV P1 ini juga mempunyai chipset MediaTek, okey, dengan 2GB RAM dan 16GB storan dalaman yang kita boleh storekan gambar-gambar, video-video yang kita download ke, yang kita ambil ke, salur kat TV, simpan kat sana, okey. Untuk yang suka dengar bunyi-bunyi yang hebat kan, TV ini menyokong Dolby Audio dan juga DTS HD. Dan sekiranya anda nak cocok benda you ke dalam lubang belakang pun boleh, sebab ada banyak lubang yang boleh dicocokkan, okey. Benda ni mempunyai 3 HDMI port, ada 2 USB 2 port, ada juga LAN Ethernet port dan banyak lagi. Masuk dalam antena boleh, nak tengok astro boleh, semua pun boleh cocok, okey. Okey, itulah dia pengalaman saya tentang Mi TV P1, okey, yang mempunyai saiz 55 inci. Harga untuk benda ni lebih kurang 2,000 lebih, macam itulah. Kalau nak beli, tekan saja pautan yang saya sudah letakkan di bawah video ini, okey. Pergilah cek Xiaomi punya Facebook, Shopee, mana-mana je lah, okey. Itu saja. Terima kasih kerana menonton, okey. Dan sekiranya anda suka video gadget-gadget macam ni, jangan lupa langgan ke channel ini. Tekan butang langgan warna merah di bawah video. Tekan butang loceng selepas melanggan. Sharekan video ini kepada kawan-kawan anda dan ikuti saya di Instagram dan juga di TikTok @smashpop. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.